Salam sejahtera Malaysia. Berita hari ini daripada Menteri Kewangan Tengku Zafrul. Menerusi laman FB rasmi Tengku Zafrul, pagi ini saya berbincang bersama pengurusan tertinggi Kementerian Kewangan Malaysia MOF mengenai pencapaian tahun 2021 dan gerak kerja kehadapan bagi bulan-bulan seterusnya. Check dan balance adalah amat penting bagi memastikan kebertanggungjawaban sesebuah organisasi. Di MOF, check dan balance dengan maklum balas pelbagai pihak menjadi keutamaan dan teras kepada semua inisiatif yang dilaksanakan. Dengan berpegang kepada teras ini, inisiatif kerajaan dapat terus ditambah baik demi kesejahteraan keluarga Malaysia. Demikian kenyataan terkini daripada Menteri Kewangan Tengku Zafrul.